TV KPM. Assalamualaikum apa khabar semua? Selamat datang ke Sukses SPM 2022 bersama dengan saya Lokman Hakim. Hari ini kita nak belajar berkaitan pendidikan seni visual tingkala, Tingkatan 5, seni catan bersama dengan seorang cikgu kita yang cukup hebat dan luas pengalamannya. Nak tahu siapa? Jom kita lihat profil cikgu kita hari ini. Okey bersama dengan saya cikgu kita iaitu cikgu Suraya Hani Muhammad Yunus ketua panitia pendidikan seni visual dari Sekolah Menengah Kebangsaan Seremban 2 Negeri 9. Apa khabar cikgu Suraya? Baik, alhamdulillah. Luman ya. apa khabar? Alhamdulillah saya pun sihat. Ini kali pertama cikgu eh ya. kita bergandingan Betul. Baik, bersama dengan kita juga iaitu juru bahasa isyarat kita Cikgu Zaimi Zainal Abidin dari Sekolah Menengah Kebangsaan Putra Jaya Perisin 181 Putra Jaya. Apa khabar Cikgu Zaimi? Baik. Alhamdulillah, terima kasih juga kepada Cikgu Zaimi yang sudi bersama dengan kita hari ini. Baiklah Cikgu, bersama dengan kita juga iaitu murid-murid dalam talian. Boleh ke Cikgu perkenalkan mereka kepada kami? Okey, um saya kenalkan murid-murid saya. Okey, uh, hari ini uh, ada empat orang murid yang bersama-sama dengan kita yeah. hari ini iaitu uh, yang pertama, okey, uh, Nur Akila. Okey, Akila lambai sikit. Okey. Kemudian ada yang Natasha. Baik. Seterusnya Syuhada dan akhir sekali Nur Zulaika, okey. Hmm. Ah ha, keempat-empat mereka adalah pelajar tingkatan 5 daripada SMK Seremban 2. Okey, baik. Terima kasih kepada murid-murid dari SMK, SMK Seremban 2 yang sudi bersama dengan kita hari ini. Okey, cikgu. Hari ini apakah yang akan kita tekankan pada mulanya? Silakan. Okey, uh, perkongsian saya pada hari ini sebenarnya adalah untuk uh, tajuk 3 KSSM uh, Pendidikan Seni Visual Tingkatan 5 mm. dan fokus kita adalah berkenaan dengan uh, catatan aliran Fauvism. Okey, kalau dikhotkan uh, catatan ni kita uh, banyak aliran tapi fokus kita hari ini uh, lagi sekali saya tekankan adalah aliran Fauvism. Baik cikgu. Okey, boleh saya teruskan? Boleh cikgu, silakan. Okey, ini adalah ah catan aliran fauvism. Okey, dan saya akan teruskan dengan persepsi seni. Okey, seni catan pada abad ke-20 hingga masa kini berkembang sangat pesat dari Eropah hingga ke Amerika dengan pelbagai aliran dan gaya. Setiap aliran mempunyai ciri-ciri tertentu dan boleh dilihat melalui karya-karya yang dihasilkan contoh ya. aliran uh, yang utama iaitu penekanan yang kita uh, masukkan dalam uh, silibus uh, tingkatan lima uh, buku teks adalah uh, fauvism cubism surrealism expressionism abstract seni pop dan juga seni op uh, ya. ataupun seni optical ha ah, okay. okay. Saya teruskan lagi. Okey, saya akan ceritakan uh, sejarah dan juga latar belakang uh, aliran fauvism itu sendiri. Okey, uh, fauvism merupakan satu aliran dalam seni lukis yang berumur cukup pendek. Uh, dimulai era seni rupa moden. Hmm. Maksudnya di sini lokman. Yeah. Um, era untuk fauvism uh, berlaku pada tahun uh, 1900 hingga 1910 sahaja. Ah, ha, selalunya kalau aliran lain ha, ada yang lebih lama lah. Ada yang menjangkau sampai 50 tahun. Oh, lama. Okey, ah, ha, tapi ini yang paling pendek iaitu 10 tahun Betul sahaja. Betul, Okey, saya teruskan lagi. Fauvism ialah aliran yang menghargai ekspresi dalam menggambarkan suasana yang hendak dilukis. Pelukis Fauvism berpendapat bahawa harmoni warna yang terpaut dengan kenyataan di alam akan lebih memperlihatkan hubungan peribadi seniman dengan alam tersebut. Ya. Yeah. Okey. Um maksudnya okey uh, saya jelaskan sedikit. Apabila pengkarya uh, aliran Fauvism ini uh, melihat uh, sesuatu objek ataupun pemandangan uh, pada mata kasar, um, contohnya kita lihat pokok atau daun tu berwarna hijau. Ya. Yeah. Tetapi pengkarya fauvism akan memperlihatkan um, sesuatu uh, warna yang berlainan ataupun mm. berbeza yeah. dengan apa yang dilihat dari kaca mata kita sendiri. Yeah. Okey. Sebab tu yang kita um, selitkan di situ, okey, uh, itu adalah hubungan peribadi seniman dengan alam tersebut. Mm. okay? Sebab tu kita kalau kita lihat um, hasil karya Uh, ada yang kita nampak uh, uh, sama macam objek, sama Betul. yang macam kita lihat. Mm -hmm. Tapi ada hasil karya yang kita nampak uh, seolah-olah uh, ada sesuatu imajinasi yeah. uh, daripada pengkarya itu mm -hmm. sendiri. Uh, Okey, saya teruskan. Okay, Darwinisme uh, uh, bermaksud uh, binatang buas. Yeah. Uh, hal ini demikian kerana anggapan bahawa Uh, lukisan harus dikuasai oleh ungkapan spontan dan melalui warna uh, itu fauvism sebab yeah. tu uh, binatang buas ni mewakili uh, ekspresi pengkarya itu mm -mm. okey uh, dia tidak terhad tidak terkongkong dengan warna yang uh, alami warna yang uh, kita lihat daripada kacamata kita yeah. sendiri okey seterusnya kelahiran fauvism ini merupakan suatu petanda munculnya abad dinamik baharu dalam seni rupa kelompok ini mengkaji pandangan mereka terhadap realiti ekonomi dan gerakan sosial pada masa itu sebagai landasan untuk mewujudkan keinginan mengungkapkan seni mereka. Yeah. Okey, kalau kita tahu ya Lokman dan murid-murid uh, semua. Okey, untuk aliran uh, Fauvism ini sendiri, okey, um, pengkarya itu adalah uh, seorang pemikir juga. Okay, uh, untuk menghasilkan satu karya bukan kita boleh menghasilkan uh, secara sembrono ataupun caca marba. Yeah. Kita akan ada satu penghayatan atau sedikit kajian sebelum kita mulakan untuk penghasilan karya itu yeah. sendiri. Uh, macam um, pengkarya kita yang daripada tahun 1900 mm. sampai 1910 itulah, mm. yeah. uh, dia menga mengaitkan relati ekonomi dan gerakan sosial sebagai uh, sumber ilham. ...untuk mengungkapkan seni ya. beliau. Hmm. Okey. Kita teruskan lagi. Boleh, cikgu. Okey. Uh, kita lihat... Uh, ...bagaimanakah aliran dan gaya Fauvism itu sendiri. Okey. Uh, mirip kepada gaya Impressionism. Okey. Kalau uh, kita lihat... ...karya di studio ini pun... Saya sebenarnya membawa contoh uh, karya Impressionism juga. Hmm. Sebab saya nak letakkan perbandingan. Baik. Bagaimana nak membandingkan uh, aliran Impressionism dan aliran Fauvism itu sendiri. Baik. Sebab dia ada uh, mirip-mirip. Hmm. Uh, okey kemudian um, aliran Fauvism menolak idea peniruan alam, itu yang saya terangkan tadi dia menolak idea peniruan alam. Selalunya kalau uh, contoh aliran naturalism mm -hmm. ataupun realism dia akan uh, exactly sama dengan alam itu sendiri. Ah. Uh, apa yang kita nampak kan? Mm -hmm. Okey, tapi fauvism bukan begitu. Okey. Okey, seterusnya um, kita teruskan um, aliran dan gaya fauvism ni, mm -hmm. uh, ia adalah luahan emosi secara bebas dan spontan. Okey, uh, daripada penghasilan karya nanti kita boleh nampak macam mana uh, bebas dan spontan itu. Yeah. Okey, kemudian penggunaan warna penggenap dan terang. Okey, um, dekat um, pembelajaran uh, roda warna, mm -hmm. okey bagi tingkatan 4 dan tingkatan 5 ni, yeah. kita ada warna penggenap. Okey, mm. kalau warna penggenap ni um, bukan uh, warna yang kita boleh suka-suka uh, uh, cakap betul. tau ha. okay. warna penggenap ni boleh tak saya tanya murid boleh, di rumah okay. apakah warna penggenap tu okay, uh, siapa tahu siapa yang boleh terangkan dekat hmm. cikgu syuhada boleh tak oh zulaika okay. okay. siapa yang boleh terangkan okey syuhada warna okay. yang betul warna yang bertentangan dengan warna asas, warna roda. Hmm. Ah, okey. Warna ke, cikgu? Uh, yang bertentangan dengan roda warna. Yeah. Okey. Kalau kita lihat roda warna kita sendiri, kita akan tahu uh, apakah warna yang bertentangan. Yeah. Okey. Hmm. Uh, apakah warna bertentangan tu Syuhada boleh sebutkan dengan cikgu? Uh, warna yang bertentangan itu warna semudah ialah kuning bertentangan dengan ungu. Okey. Lagi? Ada jawapan lain? Saya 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 tak. Okay, wow. teruskan Dayang. Okey. Ungu bertentangan dengan jingga. Ungu? Ungu bertentangan dengan warna ungu bertentangan dengan jingga. Uh, wow. kurang tepat tu Dayang. Sebenarnya warna jingga bertentangan dengan warna apa sebenarnya? Akila boleh jawab? Okey Aqila, silakan merah bertentangan dengan hijau. Okey, merah bertentangan hijau. Kalau tadi ya Dayang, cikgu betulkan sedikit, warna jingga dia bertentangan dengan warna biru sebenarnya. Oh, Okey. Okay. itu adalah warna penggenap. Mm -hmm. kalau warna terang ni kita dah sedia maklumlah yeah. memang warna jingga, warna kuning mm -hmm. atau warna merah. Yeah. Okey, saya teruskan lagi. Okey, untuk aliran gaya fauvism ni, ah dia adalah gambaran karya secara emotif dan juga imajinatif. Okey. Uh, emotif tu apa? Uh, kena tahu, kena yeah. sedia maklum. Hmm. Emotif dia berkaitan dengan apa? Murid di rumah tahu tak? Okay, siapa saya tahu? Okey, okay. Dayang. emotif dia berkaitan dengan emosi seorang. Ah, uh, okey. Emosi. Betul. Yes. Emotif tu dia berkaitan dengan emosi atau perasaan. Ah, yeah. uh, seseorang dan imaginatif tu apa okay. dia? Ah, okey. Ah um uh, berkaitan dengan imaginasi seseorang. Ya, okey. Uh, imaginatif adalah berkaitan dengan imaginasi. Yeah. Okey, terima kasih Zulaika. Kita teruskan lagi dengan ciri-ciri karya Fauvism itu sendiri. Okey, ini adalah uh, karya daripada Maurice D. Vlami, okey. Um yang uh, dihasilkan pada tahun 1905 uh, ah okay, uh, menggunakan ah uh, media cat minyak okey kalau kita lihat di sini ah okey kita buat kajian sedikit uh, untuk karya Morris um, uh, Maurice ni okey uh, dekat sini uh, yang kita nampak okey warna yang terang dan pelbagai okey dekat sini kita nampak uh, ini adalah warna terang dan pelbagai yeah. okey dekat bahagian tanah ni okey kemudian warna yang bukan mewakili warna sebenar okey dekat sini pula Okey, batang pokok ni mm -hmm. kalau kita sedia maklum, mm -hmm. uh, selalunya mm -hmm. uh, batang pokok kita berwarna uh, coklat, Betul. perang, mm -hmm. okey. Tapi uh, menggunakan um, ekspresi yeah. uh, emotif dan imaginatif mm -hmm. pengkarya, uh, beliau menggunakan warna terang iaitu warna jingga. Dan mm -hmm. kita boleh lihat ini warna penggenap yang digunakan yang dihasilkan uh, secara terang iaitu uh, jingga dan biru. Kalau kita nampak sini dekat batang pokok ni ada gabung gabungan warna uh, jingga dan biru. Yeah. Kemudian uh, sapuan berus yang tidak uh, rata ataupun kita panggil pentali Okey, uh, kita boleh lihat uh, di, di setiap uh, bahagian mm -hmm. okey uh, hasil karya ini ada sapuan berus yang tidak sekata. Hmm, maksudnya kalau kita uh, menggunakan teknik glazing tu selalunya warna kita sekata. Yeah. Uh, tapi uh, bila dia menggunakan teknik panterley ni nak Mai, yeah. dia uh, kita akan nampak uh, secara jelas mm. yang uh, hasil karya ini uh, menggunakan uh, teknik sapuan berus yang tidak rata. Yeah. Uh, okay. Jadi, ha. so itu adalah serba sedikit tentang ciri-ciri dan karya Fauvism itu sendiri yang kita kaji daripada hasil karya pengkarya kita. Baik, ha. itulah sedikit sejarah tentang Fauvism dan sekarang cikgu kita nak berehat seketika. Boleh ke cikgu? Okey, okay. boleh. jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami. Pastinya sukses SPM 2022. Didik TV KPM TV KPM Kembali bersua dalam sukses SPM 2022 masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim juga Cikgu Suraya Hani Muhammad Yunus dan juru bahasa isyarat kita Cikgu Zaimi Zainal Abidin. Okey Cikgu untuk segmen ini apa pula yang akan kita fokuskan? Okey, uh, sekarang saya akan fokuskan kepada pengkarya uh, mm -hmm. ah, ahli Ran seni fauvisem itu sendiri. Yeah. Okey kita teruskan uh, siapakah artis rujukan yang kita uh, boleh ambil daripada aliran fauvism ini sendiri okey okey yang pertama Maurice de uh, tadi pun hasil karya beliau yang mm -hmm. saya tunjukkan uh, ini adalah uh, hasil karya yang kedua uh, okey uh, the saint at Chateau ini. Okay. Beliau dilahirkan pada 4 April 1876 di Paris Perancis. sebab tu kalau kita perasan yeah. nama-nama berkarya, nama-nama hasil karya ni dia ada belit sikit Betul. sebab kita ambil daripada bahasa Perancis. Okey. terkenal dengan catan landscape. Ah maksudnya sumber ilham yang beliau ambil adalah kebanyakannya adalah daripada landscape. Okey. Yeah. Kemudian contoh catatan beliau yang terkenal adalah, okey, yang inilah, okey, yaitu ya. uh, The Saint of Chatau 1906 uh, dan lipon The Poesy ataupun uh, dalam bahasa Inggerisnya The Poesy Bridge pada 1910. Okey, kemudian uh, catatan beliau juga adalah uh, Village uh, pada 1912 dan The Gardener 1904. Uh, beliau telah meninggal dunia pada tahun 1958 uh, di Perancis. Okay. Kalau kita lihat uh, hasil karya daripada uh, pengkarya kita, uh, jelas kelihatan uh, sapuan berus yang tidak rata. Betul. Uh, kita pun ki boleh nampak ciri-ciri um, uh, mm -hmm. uh, pointillism yeah. atau teknik titik-titik uh, itu sendiri. Kemudian uh, warna yang tidak sama dengan uh, yang uh, lihat di gambar ataupun di uh, mata kita Betul. sendiri. Okey. Kemudian saya teruskan. Boleh cikgu? Okey. Okey, uh, yang kedua, okey, uh, Andre Derain, okey. Uh, kalau kita lihat ini adalah hasil karya The Drawing Sales, okey. Beliau uh, dilahirkan pada 10 Jun 1880 di Perancis juga. Contoh catatan beliau yang terkenal ialah uh, The Drying Sales 1905 uh, dan Turning Road uh, sama juga 1905. Okay, uh, catatan yang lain ialah The House of Parliament 1905 dan 1906, The Last Supper 1911 uh, dan Landscape 1907. Dan beliau meninggal dunia pada tahun 1954 uh, di Perancis. Okey. Okay. Yeah. Okey. Kalau kita lihat uh, karya beliau yang di sini. Okey, dekat sini kita boleh uh, perhatikan uh, ada garisan-garisan yang uh, sederhana kasar. Okey, <tuh> maksudnya dia tidak terlalu halus atau detail uh, untuk penghasilan hasil karya fauvism ini. Okey. Uh, jangan kata dia ni uh, tak pandai. Yeah. Okey. Uh, sebenarnya <tuh> beliau uh, menggunakan aliran Foucaultisme itu sendiri. Hmm. Ha, Okey, kemudian uh, yang kita boleh lihat, yang kita uh, familiar hmm. ataupun kita uh, sedia maklum uh, uh, aliran fauvism ni juga uh, kita boleh nampak uh, seolah-olah macam uh, naif art. Okey, hmm. ha, naif art tu um, takde dalam yeah. kita punya uh, silibus uh, tingkatan lima, eh, tapi uh, kita uh, familiar dengan uh, aliran itu juga. Yeah. Ha, Okey. Okey, uh, kita teruskan. Okey, dengan uh, pengkarya seterusnya, okey, Henry Matisse, okey. Uh, ini adalah hasil karya Dishes and Fruits. Uh, kita boleh lihat, okey, kalau uh, dua uh, pengkarya tadi, kita boleh uh, lihat dengan jelas uh, beliau uh, menggunakan um, landscape. Ya. Yeah. Ya, yeah? uh, landscape sebagai subjek uh, subject matter, sebagai yeah. sumber ilham. Okey, tapi uh, kalau Henry Matisse untuk karya yang ini uh -huh. dia menggunakan uh, alam benda uh, kita panggil alam benda lah. Yeah. Okey, uh, dilahirkan. Okey, beliau dilahirkan pada 31 Disember 1869 di Perancis. Kemudian beliau juga mendirikan Museum uh, Matisse di Chateau pada uh -huh. tahun 1952. Contoh catatan beliau yang terkenal ialah The Woman with the Hat 1905. Portrait of Madame Matisse, Green Stripes uh, pada 1905 juga. Dan The Open Window uh, pada 1905. Mm -hmm. uh, kalau Luqman Pasar, yeah. mm -hmm. uh, antara tahun uh, 1900 hingga uh, 1910 itu, uh, pengkarya ini banyak melahirkan karya-karya, uh, aktif melahirkan karya-karya pada tahun 1905. Mm. Uh, di tengah-tengah itu. Sebab tu itu kemuncak uh, yeah. aliran uh, Fauvism ini sendiri. Okey. Okey. Kalau um, macam saya sebutkan tadi, mm -hmm. uh, karya uh, Fauvism ini dia um, mirip kepada uh, karya Impressionism. Okey? Mm -hmm. uh, macam hasil karya di sebelah yeah. uh, Lotman tu mm -hmm. sendiri. Okey, kalau kita boleh lihat <coughs> sebenarnya mm -hmm. itu adalah uh, karya uh, aliran apa tu? Lotman. Uh, saya rasa antara Fauvism dan Impressionism Fauvism. Ya, yeah, Fauvism. Apa macam sama je kan? Ya yeah, dia, yeah. hampir sama kan? Hmm. Okey, sebenarnya itu adalah karya uh, impressionism. Okey. Okey, sebab apa? Sebab hmm -hmm. kalau uh, karya uh, Fauvism, uh, saya dah tak ambil uh, warna air laut tu biru lagi. Okey. Saya akan ubah Betul? warna hmm. uh, air uh, laut itu. Yeah. Tapi uh, untuk teknik macam pointillist ataupun teknik uh, titik mm -hmm. pointillism memang jelas kelihatan di situ. Okey? Contoh um, kalau kita lihat bukit bukau, mm -hmm. okey? Uh, di uh, atas kanvas itu okay. uh, dia masih lagi yes dia masih lagi bukit-bukit uh, tu eh? yang tepi-tepi okay. macam pulau tu yeah. yes okey okay. yang tu uh, masih lagi menggunakan warna yang sama betul hijau je seperti alam eh? yes okey warna hijau dan uh, kuning tu betul. sendiri okey uh, kemudian uh, bahagian uh, pantai pasir tu okay. uh, masih lagi uh, pantai pasir yang di bawah tu okey bawah tu luk main ah yeah. uh, bawah okay. tu haa uh, uh. okey yes ah uh, okey yang pantai pasir tu kita masih lagi menggunakan ah uh, warna pasir itu sendiri okey warna perang okey ah okay. uh. so em um, dekat situ kita dah boleh nilai Okey, adakah karya ini aliran impressionism atau fauvism? Okay. Tapi kalau saya ubah warna mungkin mm -hmm. uh, warna air laut tu saya ber, uh, ubah kepada warna ungu. Okey. ataupun saya ubah kepada mm. warna merah. Ya. Yeah. Okey. Mm -hmm. uh, dia dah berubah. Mm. Aliran dan boleh menjadi Jadi, fauvism. Yes, fauvism. Macam di belakang cikgu ya eh? cikgu ya. Eh? Ya, yeah. okey. Kalau kita lihat hasil karya yang di sebelah saya ni, mm -hmm. okey. Okey. Uh, saya nak tanya Lukman sikit. Okey. Ah uh, okay. uh, apa yang ketara yang um, warna yang memang bukan warna dia sendiri. Okey, yang saya uh, nampaklah ha -ha. yang ketaranya ha -ha. warna laut. Haah. -ha. Sepatutnya biru cikgu kan? Yeah, Tapi betul. saya tengok di situ warna ungu. Ya, yeah, okey, tepat sekali. Okey, kalau kita lihat uh, dengan uh, mata kita yang uh, realistik, yeah. okay. Uh, warna air laut tu warna biru Betul. tapi a uh, murid ini atau pengkarya ni dah uh, menggunakan warna ungu okey satu warna yang lain okey begitu juga dengan langit yeah. okey bahagian langit okey uh, dia menggunakan teknik scumbling kita boleh nampak eh uh, dia nak uh, hmm. menunjukkan image awan tu okey dia buat teknik scumbling dan uh, latar belakang tu dia menggunakan warna merah jambu ha uh. hmm dan juga kita boleh lihat pada uh, pokok kelapa ini sendiri mm -mm. kalau kita uh, secara uh, realistiknya yeah. pokok mm. kelapa tu warna apa ada yang uh. warna coklat cikgu kan ya yeah, batang ha. pokok tu selalunya warna coklat daun-daun yeah. uh, tu warna apa warna hijau aja yeah, mm. warna hijau warna kuning macam mm. tu kan okey tapi pengkarya ni okey dia dia letakkan dengan warna-warna yang selain daripada warna yang sebenar. Yeah. contohnya dia letakkan warna ungu campuran eh campuran warna ungu, campuran warna jingga, campuran warna uh, kelabu ya yeah. yeah? uh, dan uh, riak-riak air ini, dia menggunakan warna-warna terang yang berwarna-warni. Hmm. Ah ha, macam tu. So, okay. Kita boleh nampak. Yeah. Okay. Uh, itu penggunaan warna yang berbeza daripada yang sebenar. Okey, banyak lagi yang ingin kita belajar bersama dengan Cikgu Suraya tetapi kita lihat seketika. Boleh ke Cikgu? Okey, baik, kita jumpa selepas. Kita. Ini pastinya dalam sukses SPM 2022. Didek TV KPM. DD TV KPM. Bersua kembali dalam sukses SPM 2022 bersama dengan saya Lokman Hakim juga Cikgu Suraya Hani Muhammad Yunus dan juru bahasa isyarat kita Cikgu Zaimi Zainal Abidin. Okey Cikgu Suraya, untuk segmen kali ini pula apakah yang akan kita tekankan? Okey, uh, jika uh, tadi saya dah jelaskan uh, tentang gaya aliran, tentang uh, latar yeah. belakang dan sejarah Okey, kali ini saya nak uji minda murid-murid saya uh, untuk uh, sesi menjawab soalan. Cantik cikgu. Okey, okay, kita teruskan tak lah, main? Boleh cikgu silakan. Okey. Okey, inilah soalan-soalan uji minda yang saya uh, buat uh, soalan objektif, hmm. uh, soalan subjektif dan juga saya uh, buat satu uh, pengayaan iaitu uh, sesi pewujudan idea. Yeah. Okey, saya mulakan dengan soalan uh, satu. Okey, soalan satu. Gambar rajah menunjukkan uh, catan aliran Fauvism karya Maurice Diplame. Apakah ciri-ciri yang terdapat pada karya tersebut? Uh, Okey, uh, A, catan bentuk-bentuk satah. B, teknik sapuan berus tidak rata. C, uh, kesan emosi dengan bentuk organik. D, gaya catan yang halus dan teliti. Okey, siapa boleh jawab? Okey. Celangkat tangan. Saya. Okey, teruskan Dayang. Jawapan dia B. Sapuan berus tidak rata. Okey, teknik sapuan berus tidak rata. Okey, okay, kita tengok semula uh, betul ke jawapan kita B. Mm -hmm. Okey, kalau catan bentuk satah itu uh, untuk aliran apa ya? Kalau bukan untuk fauvism, kalau catatan bentuk-bentuk sata? aliran apa yang sesuai itu? Cubism. Ah, okay. Cubism. Okay. Untuk A, memang uh, salah lah sebabnya yeah. uh, kalau uh, bentuk sata, kita uh, tahu itu adalah untuk aliran cubism. Okay. Uh, teknik sapuan berus tidak rata tadi sebenarnya... Uh, ah, Betul ya. Ah tanya Dayang, sebabnya cikgu pun dah jelaskan mm -hmm. tadi dan kita pun boleh lihat sendiri Betul, ah, daripada hasil karya. Okey, kesan emosi dengan bentuk organik tu ah, aliran mana tu Dayang? Surrealism. Okey, surrealism, ah, gaya catan yang halus dan teliti? Naturalism. Ya, yeah, okey. Ah, maksudnya ah, kamu pun dah study untuk tajuk-tajuk atau aliran yang lain, okey? Ha, kalau kita nak jawab uh, soalan sebegini mm -hmm. loh Mai, yeah. okey kita kena tahu satu persatu jawapannya Betul. supaya persediaan kita untuk soalan-soalan yang mm -hmm. mendatang. Okey, yeah. kemudian soalan contoh dua. Okey saya teruskan. Siapakah pengkarya yang dianggap sebagai pelopor aliran Fauvism? Mm. Adakah A. Henri Matisse, B. Salvador Dali, C. Pablo Picasso, ataupun D. Jackson Pollock? Ha, okay. yang mana satu? Okey, siapa yang boleh jawab? Sila tangan. Untuk soalan contoh dua, siapa? Okey, ah, okay. Akilah. Henry Matisse. Okey, Henry okay. Matisse. Okey, uh, kalau Salvador Dali itu, pengkara daripada aliran mana itu? Uh, Syurizm. Okey, Syurizm. Pablo Picasso? Cubism. Okey, Cubism. Dan Jackson Pollock? Uh, abstract dan ha, expressionism apa? Abstract dah betul. Hmm. Dia sebenarnya expressionism abstract. Ah. Ha. Ah, okey. Oh, mantaplah ha. cikgu. Okey. Ha. So, uh, kalau um kamu nak jawab uh, lepas ni uh, mesti tahu. Okey, hmm. uh, setiap satu sebab kalau soalan itu bertukar ah mungkin dia tanya siapakah pengkarya aliran cubism Betul. kamu dah tahu juga okey yeah. jawapannya okey kita teruskan dengan soalan contoh tiga ini bentuk subjektif okey bagaimanakah pengkarya aliran fauvism meluahkan emosi mereka ke dalam karya yang dihasilkan macam mana tu okey sila jawab siapa yang boleh okey syuhada okey syuhada teruskan ah uh pengkarya aliran ni dia luahkan emosi dia menggunakan emotif dan imaginatif. Okey. Pastu dia gunakan warna yang lain daripada warna asal dia. Ah, okey. Betul. Ada tambahan lain? Ah, lagi satu dia gunakan teknik sapuan berus yang tak rata. Okey. Hmm. Okey. Ah, uh, itu cara luahan uh, apa uh, pengkarya aliran yeah. Fauvisme itu sendiri. Okey, terima kasih Syahda. Okey, kita teruskan dengan soalan contoh empat. Okay. penghasilan karya-karya seni mampu menjana pendapatan. Sejauh manakah anda bersetuju dengan pernyataan ini? Jelaskan. Okay. ini terbuka. Yeah. Ini secara general, bukan aliran fauvism sahaja, tapi aliran-aliran lain. setuju ke tidak dengan kenyataan ini? siapa boleh jawab? Okey, siapa yang setuju? Saya. Hmm. Okey, Zulaika. Okey, Zulaika teruskan. Uh, saya setuju uh, sebab seni ini mudah mengambil perhatian orang ramai. Terutamanya penyagaan. Okey. Uh, dalam zaman pandemik ini, uh -huh. uh, ramai orang memerlukan hikmat seni untuk penyagaan, buat iklan, buat mural dan sebagainya. Betul, betul, okey. Hmm. Ada tambahan? Okay, mungkin ada sahabat lain. Okey. Terima Baik, kasih. Terima kasih. Uh, terima kasih, Zulaika. Ya, yeah, betul. Uh, saya pun uh, setuju dengan kenyataan Zulaika mm -hmm. tadi. Uh, kalau kita lihat, uh, tarikan itu um, yang kita nampak, bila mana kita boleh menjana pendapatan kerana hasil karya dan uh, kepakaran, kemahiran yeah. itu sendiri memang sangat diperlukan. Mm -hmm. uh, Sebabnya, uh, kalau kita lihat... Um, Uh, waktu uh, pandemik sebelum mm. ini, uh, perniagaan itu telah bertukar perniagaan secara dalam talian. Ya, yeah, betul. Uh, oleh itu, uh, bagi um, mm. apa uh, student ataupun uh, yang graduate uh, mm. daripada aliran seni itu sendiri, mm. seperti contoh grafik uh, graphic designer, yeah. prekografik, mm uh, videographer mm. itu uh, sangat Uh, banyak permintaan betul. Uh, dari sudut pekerjaan. Ah okey. Okey. seterusnya cikgu uh, ada satu aktiviti yang cikgu sebutkan tadi iaitu aktiviti pengayaan untuk aliran fauvism itu sendiri. Okey. Ah uh, uh, semua telah bersedia. Okey. Uh, cikgu nak okey kamu semua hasilkan satu pewujudan idea menggunakan okey peta pemikiran atau peta i think bagi penghasilan karya chain provism. Hmm. Ah okey. Kalau Loman tak tahu kan? Yeah. Okey, uh, untuk sesi PDPC a mm -hmm. uh, murid uh, kena menghasilkan hasil karya seperti yang kita lihat dalam studio ni. Okey, okey. Mm -hmm. Tapi dalam penghasilan penghasilan karya kita bermula dengan perwujudan idea. Okey. Ada nah, pewujudan idea tu mm -hmm. uh, kita mesti uh, buat Uh, untuk memudahkan kita kefahaman yeah. kita mm -hmm. kita kena buat selalunya kita menggunakan peta pemikiran uh, atau mm. peta i think itu sendiri uh, ini sejajar dengan konsep KSSM iaitu pembelajaran abad ke-21 mm. ya yeah? uh, sebab ini soalan SPM untuk uh, kertas tiga. Uh, yang buat folio tu semua kena buat uh, <laughs> ni yeah. apa uh, peta i think peta pemikiran mm. itu sendiri yeah. okey uh, cikgu bagi masa sedikit okay. Uh, sila hasilkan eh uh, peta pemikiran masing-masing uh, menggunakan okey uh, sumber ilham yang berlainan di antara kamu kemudian uh, mesti ada pengkarya uh, yang kamu jadikan sebagai artis rujukan hmm. okey dan uh, cikgu tetapkan tema ya okey tema untuk uh, kamu pada hari ini adalah tema berkaitan dengan kehidupan. Baik. Sesuatu yang dekat dengan diri kamu. Hmm. Okey, kehidupan. Okey, uh, boleh? Baik. Boleh? Uh, cikgu bagi masa sikit. Hmm. Dan murid-murid uh. di rumah pun cikgu ya, boleh terus ya. serta kan? Ya, betul. Boleh terus hmm. serta. Uh, boleh uh, buat uh, peta I think, peta pemikiran. Hmm. Okey, uh, dengan apa yang cikgu uh, cakapkan tadi lah. Uh, dia punya Uh, flow satu persatu tu a yeah. uh, okey selalu ni cikgu untuk siapkan satu tu berapa masa yang diambil ambil? Okay. Uh, kalau murid tu uh, dah uh, diberi uh, flip classroom yeah. uh, okey okay. ha, ni uh, salah satu uh -huh. teknik uh, pembelajaran juga Baik. maksudnya saya akan um, uh, bagi maklumat tu lebih awal bagi arahan itu lebih awal. Mm -hmm. uh, jadi murid-murid uh, akan boleh uh, melayari internet di rumah yeah. mm -hmm. dan mencari uh, dan membuat sedikit kajian di rumah. Mm -hmm. Kemudian uh, bila hadir ke sekolah untuk uh, sesi pewujudan idea ini, uh, murid dah tak ambil masa lama dah. Betul. Okey. Mm -hmm. uh, sebab uh, kita kena bijaklah yeah. di situ untuk mm -hmm. manage time. Uh, Betul. Jadi okay? so, selalunya murid ni perlukan lebih kurang masa dalam. Uh, 15 hingga 30 minit lah. Oh, okay. uh, okey. Sebab kita nak kaji mm -hmm. dan ada sesi soal jawab di antara murid dan cikgu. Baik. Uh, okey. Uh, dah siap ke? Okey, ada yang dah okay. siap. Syuhada okay. ataupun Dayang, uh -huh. Akilah ataupun Zulaika. Okey, boleh tak kita mulakan dengan Syuhada. Okey. Uh, okay. Tunjukkan peta pemikiran atau peta I think kamu. Wah. Uh, okey. Alright. Mantap Chada. Ah. Okey. Betul tema kehidupan. Mm -hmm. Okey, Pujian idea Fauvism. Okey, Chada nak buat teknik scumbling dan pointilism. Uh, artis rujukan, okey, awak ambil Andre Drain. okey. Sumber ilham awak ambil uh, pemandangan gitu. Ah Chada. Okey. Uh, cuba terangkan sedikit uh, tentang idea kamu boleh? Uh. Okay, ya, uh, saya buat perbincangan, saya buat perbincangan idea pasal fudism. Ah, okay. uh, saya ambil sumber ilham pasal landscape dekat hutan. Okay. Ah, uh, pastor saya ambil uh, Andrew Derrin sebagai tokoh fudism saya. Okay. Ah, uh, boleh ceritakan kain. Apa uh, kaitan uh, sumber ilham awak? Uh, gambaran hutan itu uh, dengan kehidupan. Ha cuba awak terangkan sikit. Eh uh, sembilang saya dengan kehidupan. Uh -uh. dia dekat dengan saya. Okey. Hmm. Maksudnya uh, awak eh sentiasa berada di keliling saya. Oh, maksudnya awak suka suka apa? Itu hobi awak ke? Saya suka alam sekitar. Ah, oh, okey. Ya, yeah, betul. Selalunya macam itulah kalau betul. kita nak latih hmm. murid kita. Saya ambil yang yang dekat-dekat saja dengan murid. Yeah. Supaya bila dia menghasilkan karya tu mm -hmm. ada jiwa dalam penghasilan mm. karya itu yeah. sendiri. Okey. Seterusnya, Akhila boleh? Boleh juga. Okay. Okey. Oh, ini apa ni? Okey. Ah. Uh, okey. Ah uh, cikgu uh, faham. Okey. Ah uh, Akila ambil artis rujukan Henry Matisse. Okey, sumber ilham Akila ambil apa tu? Still Life on a Blue Table uh, by Henry Matisse juga. Oh, okey. Oh, maksudnya awak ambil alam benda lah. Okey, sebagai awak punya um, uh, sumber ilham Okey, uh, apa yang awak ambil tu? Cikgu tak nampak sangat gambar apa tu? Uh, saya ambil kucing dengan gambar tingkap. Okey, oh. kucing dan tingkap. Okey. Uh, mungkin kucing tu adalah a uh, haiwan peliharaan. Peliharaan awak sendiri? Okey, okey, terima kasih. Kita teruskan dengan Dayang. Okey. Okey, Dayang, silakan. Silakan Dayang. Uh, ni uh, saya punya pujaran idea. Okey. Um, awak ambil siapa tu? Uh. Teruskan uh, okay. Teruskan. Bandokuin. Okey, teruskan. Contoh karya Woman in Black Hat. Okey. Uh, apa awak punya sumber ilham? Apa dah yang punya sumber ilham? Cikgu nak tengok. Sumber ilham saya uh, mengenai seorang Perempuan? Uh, mengenai bina... ha. ah, perempuan. Oh, okey. okey teknik yang digunakan apa tu Dayang? Dayang gunakan apa? Glaz dengan ala prima. Ah, okey. Glaz dan ala prima. Okey. Ah, itu perempuan yang. Okey. Okey, terima kasih Dayang. Okey. teruskan dengan Zulaika. Okey, boleh tunjukkan Zulaika. Ini saya punya. Aha. Okay. Uh, saya punya artis rujukan saya ialah uh -huh. Maurice D. Fleming okay. dan contoh karya dia ialah The Sink at Shuttle. Okay. Apa sumber ilham uh, Zulaika? Uh, sumber ilham saya ialah Landasan Kereta Api. Okey, Landasan Kereta Api. Kenapa dia dekat dengan uh, kehidupan Zulaika? Sebab itu kenangan awak? Uh, itu kenangan Dari awak ke? Saya suka naik kereta. Oh, awak hmm. suka naik kereta. Saya Okey, okey. Terima kasih Zulaika. Ah, okey, yeah. ah, itulah contoh-contoh perwujudan idea mm -hmm. sebelum kita uh, lahirkan yeah. hasil karya kita sendiri. Baik. Okey, okay, uh -huh. cikgu. Kita nak berehat seketika boleh ke cikgu? Boleh, boleh. Jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami. Pastinya dalam sukses SPM 2022. Didik TV KPM Didik TV KPM Terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam sukses SPM 2022. Masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim, kita ada Cikgu Suraya Hani Muhammad Yunus dan juru bahasa isyarat. Kita Cikgu Zaimi Zainal Abidin dan tidak dilupakan juga murid-murid dalam talian dan menonton dari rumah. Okey Cikgu untuk segmen ini apakah yang akan kita fokuskan pula? Okey, uh, untuk uh... Uh, hari ini, yang sekarang ni mm -hmm. okey uh, bila kita um, uh, menghasilkan hasil karya kita akan ada satu apresiasi seni yeah. okey uh, melalui hasil karya kita itu sendiri okey uh, ini dia apresiasi seni dan refleksi kendiri bagi tajuk catatan uh, catan aliran fauvism okey uh, kita akan uh, sentuh uh, hasil karya dan kita akan sampaikan sesi apresiasi seni ini menggunakan bahasa seni visual itu sendiri. Okey, uh, kita boleh mulakan uh, dengan murid kita. Okey, yang pertama, okey, uh, Zuleika, uh, tunjukkan hasil karya dan boleh uh, buat sesi apresiasi seni menggunakan bahasa seni visual. Uh, ini hasil karya saya. Uh, dalam hasil karya ni, uh, saya suku ilham saya nak. Tetapi yeah. uh, saya banyak gunakan warna asas dengan warna sekunder, warna okay. asas ialah warna kuning, uh, merah dengan biru. Yeah betul. Uh, warna sekunder pula, saya gunakan warna jingga, ungu dengan hijau. Yeah okay. Uh, selain itu, tu, mm -hmm. uh, saya juga pakai teknik uh, pointilism, mm -hmm. uh, teknik titik-titik ini. Okay saya juga pakai teknik scumbling uh, dan glazing macam di sini okey saya juga pakai teknik okay. painting okey okey painting okey tanya zulaika uh, bila saya lihat hasil karya dan uh, penyampaian Uh, menggunakan bahasa seni visual uh, kesemuanya tepat yeah. uh, kita boleh nampak ya satu persatu uh, penggunaan uh, bahasa seni visual itu sendiri kalau uh, sebelum ni mm. bahasa seni visual kita kenali sebagai asas seni reka yeah. iaitu uh, unsur seni dan prinsip rekaan mm. uh, so tadi adalah gabungan unsur seni dan prinsip rekaan okey okay. kita teruskan uh, dengan syuhada okey hasil karya syuhada mm. teruskan uh, untuk buat sesi apresiasi seni. Huhu, lagi cantik suara ni. Macam-macam warnanya. Silakan. Kak okay, jangan lupa onkan mic. Okey. Uh, Okey. Ah uh, okay. Ini karya saya. Uh, hmm. ini uh, boleh tengok ah uh, yang ni saya lukis hutan. Uh -huh. Di mana Warna okay. jalan dia saya guna warna panas iaitu warna oren dengan jingga. Warna Lepas jingga itu... dan apa? Jingga dan warna panas. Merah, merah. Ah, okey jingga dan merah, okey. Pastu saya guna warna sejuk dekat pokok. Okey. Uh, iaitu warna biru. Mhm. Uh -huh. Pastu saya guna ke warna penggenap dekat belakang ni iaitu okay. warna kuning dengan ungu untuk gunung dengan langit. Ya, betul. Warna penggenap. Okey. Teknik teknik yang digunakan saya apa tu Syada? Ya, uh, teknik scumbling dengan teknik pointillism dekat bahagian pokok-pokok sini. Okey, scumbling ada, pointillism ada. Okey. banyak bahagian saya guna teknik burst up point tidak rata. Okey. Okey, boleh nampak clear kat situ. Okey, tanya hasil karya yang baik. Terima kasih. Okey, uh, tanpa buang masa, mm -hmm. kita teruskan yeah. Uh, dengan Dayang. Okey, Dayang. Silakan. Silakan, Dayang. Ya, yeah, saya. Um, uh, ini contoh hasil karya saya. Okey, okey. Nice. Uh -huh. Okey, teruskan, Dayang. Um, uh, kalau mengikut perwujudan idea saya tadi, sumber mm -hmm. ilham saya adalah seorang perempuan. Ya. Yeah. Jadinya, ini lukis gambar satu karya tentang hmm. seorang perempuan. Mhm. Okay, kalau dari karya yang saya lakukan ni, hmm. um, ada beberapa teknik yang saya gunakan iaitu teknik glazing dengan teknik ala prima. Okey. Lepas tu kalau tengok dekat saya punya karya ni ada hmm. saya gunakan warna penggenap. Okey. Dekat bahagian dekat bahagian leher dan muka perempuan ni. Okey. Warna pengena warna apa tu? Ah warna biru dan jingga. Biru dan jingga, betul. Okey. Kemudian ah berlatar belakang kan warna terang kan? Warna apa tu? Merah dan biru. Okey. Okey berlatarkan warna terang merah dan biru ha, satu kalau kita yeah. dalam bahasa seni visual dalam uh, prinsip rekaan itu kontra ya eh. mm -hmm. ha, okey kontra yeah. di situ kemudian uh, saya pun uh, lihat uh, ada kepelbagaian warna uh, uh, dekat uh, bahagian wajah uh, wanita berkenaan okey dan harmoni pada rantai-rantai mungkin uh, rantai uh, yang berwarna biru itu ya yeah. okey dan itu hasil karya daripada Dayang okey tanya Dayang terima kasih okey dengan menggunakan media apa ni Dayang uh, warna akrilik ya yeah, okey warna akrilik ha uh, kalau kita sedar maklum warna yeah. akrilik ni lebih mudah kering okay. berbanding cat minyak itu sendiri ha uh, uh -huh. okey okey uh, Akila teruskan okey Akila selakan hmm uh -huh. Um, mengikut hasil hasil karya ni saya menggunakan unsur seni iaitu rupa dan bentuk hmm. selain itu uh, saya menitik beratkan juga warna pengenam hmm. iaitu warna hijau dan merah uh, di kucing ni terdapat juga warna sekunder iaitu kuning dan hijau warna sekunder warna sekunder warna apa tu Kuning warna sekunder ke? Warna hijau dan Ah, hijau betul warna sekunder. Ah, kuning warna asas kan? Jingga. Ah jingga warna sekunder. Yes, betul. Teruskan. Ah <coughs> uh, teknik yang saya gunakan adalah glazing. Hmm. Dan uh, sapuan berus yang tak rata dan hmm. scumbling. Scumbling. Okey, betul. Uh, kita boleh lihat Uh, penggunaan warna terang yang jelas daripada hasil karya Akila. Okey kita nampak um, uh, kucing tu sendiri uh, yeah. dan penggunaan uh, garisan mm. yang uh, sederhana, tidak terlalu tebal dan tidak terlalu nipis. Okey, tahniah Akila uh, berjaya menghasilkan hasil karya. Okey, yang baik. Okey, uh, kalau uh, kita dah lihat yeah. hasil uh, karya murid-murid uh, mm -hmm. kita tadi Uh, apa yang saya boleh simpulkan okey uh, kefahaman uh, terhadap uh, aliran fauvism ni telah ada yeah. pada murid-murid itu -murid mm -hmm. sendiri sebab tu uh, Lukman mm -hmm. uh, kalau sesi pembelajaran dan pengajaran tu uh, kita akan uh, ikut satu persatu yeah. uh, dari mula iaitu penerangan daripada guru mm -hmm. kemudian uh, sesi pewujudan idea uh, maksudnya dua halilah yeah. uh, antara guru dan murid Kemudian penghasilan hasil karya selalunya penghasilan hasil karya ni kita sebagai cikgu akan membimbing dan membuat sedikit demonstrasi pada yeah. murid kita macam hasil karya yang saya telah buat saya tunjukkan pada murid uh -huh. saya dan kemudian murid saya akan ikut teknik ataupun cara yeah. saya lakukan di atas kanvas itu sendiri tak semestinya. Kalau tak ada akrilik, tak yeah. semestinya kita kena guna akrilik atau cat minyak. Okey. Okay. Kita uh, boleh cari warna alternatif. Boleh juga, ya. Eh? Uh, boleh juga kita boleh menggunakan warna yang uh, murid sedia ada yeah. iaitu uh, poster, warna mm. poster. Yeah. Uh, boleh juga. Okey. Mm. Uh, itu okay. yang saya boleh uh, simplekanlah mm. dekat Baik. sini. Terima kasih kepada murid-murid kita dalam talian yang sudi menghasilkan karya yang cantik-cantik berwarna-warni cikgu saya tengok ya, ya. tadi kali pertama hu cantik betul Aha. itu kalau saya buat tak tahu jadi ketidak tu sebab uh, persediaan untuk tingkatan 5 mm -hmm. uh, saya bukan sahaja menekankan uh, di sekolah Baik. bahkan saya ingin bawa murid saya untuk uh, buat pameran uh, di peringkat kebangsaan maupun di peringkat antarabangsa mm -hmm. uh, sebab tu kita kena hasilkan satu karya yang uh, lebih ilmiah dan lebih berkualiti. Okey, okay. baik cikgu, kita pun sudah berada di penghujung uh, rancangan segmen ini. Mungkin cikgu ada sedikit rumusan berkaitan pembelajaran kita hari ini, cikgu. Okey, uh, rumusan daripada saya, uh, saya rasa untuk aliran fauvism ni a uh, murid uh, lebih mudah untuk uh, ikuti uh, kerana uh, kita akan tunjukkan sesuatu yang uh, bukan um, Biasa betul. Okey, kalau sebelum ni uh, kalau untuk uh, seni halus saya uh, lebih menekankan uh, kepada realism, mm -hmm. okey, uh, kepada realistik. Tapi murid-murid uh, yang mungkin kurang kemahiran dari yeah. segi realisme atau realistik uh, boleh juga menghasilkan hasil karya dengan mengambil aliran fauvism ini sendiri. Okey, okay. baik terima kasih sekali lagi kepada. Cikgu Suraya Hani Muhammad Yunus, jurubahasa isyarat kita Cikgu Zaimi Zainal Abidin, murid-murid dalam talian dan juga yang menonton dari rumah, saya doakan anda berjaya dengan cemerlang. Saya Lokman Hakim mengundur diri, jumpa lagi dalam sukses SPM 2022. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.